apa itu COVID-19 dan kenapa kita tak boleh keluar berjalan-jalan. Lo ni ke penyakit model-model lah sakit. Gorio model nyakit. Lo ni nyakit kotena weruk. Ya Allah ni. Beratlah nyakit ni. Okey, sekarang saya ada di bawah jalan dan kita boleh lihatlah tiada orang yang tidak pakai topeng. Kalau anda terpaksa keluar, sila amalkan langkah-langkah terbaik semulit mungkin. Terutamanya anda yang ada di bandar raya macam KL dan sebagainya. Tuhan tolong panjangkan. Selepas memasuki lift, saya boleh menggunakan tisu ini dengan butang lift untuk mengelakkan sakitan. Luangkan masa bersama anak, isteri dan ahli keluarga. Sayang terus membayangi.看我爹，无理由啦喂，你看你看。哎呀，是怎样啦？去 Tesco 买 Maggie 买不到，去 Giant 要买车子买不到，哈对，辛苦辛苦。天哪啦 ，Indakurna 哪里那么哪里，都不明白了不的。Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pengumuman bagi pengawal penularan wabak COVID-19. Mohon kerjasama untuk mengasas pergerakan tuan-tuan dan puan-puan di luar kediaman masing-masing. Dosa yang terus membayangi. Ampuni dari segala dosa-dosaku. Ampuni nangisku bertambah padamu. Aku manusia yang takut neraka, namun aku juga sampai abang kena pukul lambat kecil. Orang bawa kereta tutup. Tak faham-faham. Nak cakap bahasa apa ni? Nak cakap bahasa sakai? Tak kira apa tak faham lah aku cakap bahasa sakai. Abang tahu lah kalau mati dalam jaket ni, kena balut dalam beg. Beg plastik tau. Tak boleh kena mandi. Tayamum saja atas beg. Abang tahu kata tau. Tak boleh bawa jenazah balik rumah. Warga hampa pun tak boleh tengok. Dah tahu kena ke sana mak, bumi dah. Apa tahu kata tahu? Abang kata benda ni tak sirih lagi. Apa nak apa sendiri masuk lambik pasir tu? Api yang lepak mana ni? Api, api keluar ni, tak lepak lagi. Api balik kampung. Api lah nak jalan mana pun api. Apa kau cakap nak balik kampung? Alah, ni kisau. Orang cakap tak betul bahasa, jangan balik kampung. Sedapkan! Ambil!